Basically apa yang Mun rasa lah ataupun apa yang Mun fikir is Mun punya performance memang agak bad, agak teruk dekat international, dekat especially M4 dengan MSC lah. So yang tu Mun memang tak boleh nak tolak, performance Mun agak buruk. So disebabkan benda pun dah jadi, orang pun dah kecam, and so just life pun still nak kena teruskan. So past is past and gonna keep moving forward lah. Actually benda yang orang kata tu ada je yang masuk dalam otak, ada je yang effect like negative, but at the same time Mun ada family and Mun pun ada wife yang betul-betul support Mun. So diorang lah yang keep bagi Mun semangat and bagi kata-kata supaya tak down lah, supaya benda tu tak effect like 100% dekat Mun lah. So rasa happy lah about that. Untuk jangka masa pendek buat masa sekarang ni, maybe Mun akan berehat and fokus like streaming, content create something, game ke apa ke. And untuk jangka masa panjang buat masa sekarang ni, Mun tak ada apa-apa yang terlintas dalam kepala, rest ke ataupun, but Mun rasa Mun akan nak buat comeback juga sebabkan itu memang jiwa Mun sendiri, like jiwa kompetitif. But depends dengan gameplay, depends on whatever happen lah in the future. Basically benda ni tak ada apa-apa perancangan untuk Mun pindah ke mana-mana team buat masa sekarang. Disebabkan Mun pun tak tahu kalau ada team yang nak ambil Mun, disebabkan the last international punya game. So maybe depends juga, bergantung kepada in the future, but Mun still sayangkan Todak and maybe still akan bermain untuk pasukan Todak. Actually dekat Malaysia ni memang berpuas hati lah apa yang Mun dah dapat, like 7 kali grand final, 12 kali pergi international dan sebagainya. Cuma performance like achievement Mun untuk international agak kurang. So kalau boleh Mun tak nak ada apa-apa regret bila dah tua nanti. So at least I want to be champion lah dekat international, at least lah. Basically Mun dapat rasa sendiri yang performance Mun down selepas before MPL season 11 start. So daripada situ Mun dah dapat rasa yang Mun tak dapat nak berfikir dengan baik, tak dapat nak berfikir dengan jelas, decision making pun agak kurang dan sebagainya. Main pun rasa takut-takut kan. So daripada situ Mun dah dapat agak, and Mun tak ada salahkan diorang kalau diorang kata performance Mun drop before MPL season 11, 10 dan sebagainya. But at the same time Mun trying my best untuk communicate dengan diorang daripada segi luar game dan dalam game. So what happened is Mun tak nak sangkal lah apa yang orang kata tu memang ada betul dan ada tidak. And at the same time memang dekat Malaysia ni Todak ni kurang dapat saingan yang kuat lah. Buat masa sekarang ni apa yang Mun nampak is kita boleh nampak yang Homeboys bermain sangat baik. So last time memang kita boleh nampak yang Homeboys yang hanya
Homeboys je yang mampu bagi saingan dekat Todak dekat playoff MPL season 11. Dia ada vice versa lah kat sini actually, sebab dalam masa yang sama Moon rasa Moon punya performance pun kurang baik, dan dalam masa yang sama pun Moon prove orang netizen tu wrong, sebab yalah Moon dapat beat kita orang champion MPL season 11, and disebabkan game ni basically teamwork, MOBA 5vs5, so dia tak ada 2 lawan 5 ke apa, dia tak ada, basically masing-masing ada buat job desk masing-masing. Disebabkan itulah kita orang boleh menang. Kalau seorang tak buat job desk dia pun still susah juga nak menang. So basically macam tu lah. So mu nak cakap yang thank you so much kepada family first, kepada Umi dengan Ayah, adik-beradik yang lain, and thank you kepada my wife Sofia sebab selalu support, and to the fans mana yang support thank you, and mana yang kecewa dengan performance kita orang minta maaf, sebab kita orang pun sedar yang kita orang bermain agak kurang baik dekat international, yang tu kita orang tak boleh nak nafikan. And apa-apa pun keep support Todak, and thank you juga kepada bos sebab bagi this opportunity untuk Moon, even kurang perform daripada MPL season 10 but still percaya dekat Moon. And to Todak, tim Todak MLBB, semoga korang keep the hard work untuk season 12 dan untuk M series akan datang. So all the best. Okay, apa yang saya nampak dekat MSC, which is pasukan Todak ni, first kali lah dia lack of communication. Dia bukan among the management or coach ataupun analyst untuk player. Dia basically communication player ke player. Itu yang kurang lah. So itu yang menyebabkan apa yang diorang cuba nak buat in game tu, tak kisahlah waktu scrim ke, waktu training ke, waktu tournament pun tak menjadi lah. So itu yang pertama lah. And yang kedua is memang kita pun tahu which is kita punya kelemahan di side sisi mid lane tu, and kita pun cuba membawa Flynn as player untuk menggantikan Moon. Tapi malangnya apabila berada di international ni, ni apa yang saya nampak, which is tak semua player yang datang dapat bagi expectation daripada kita sendiri lah, which is kita nak player tu datang bersedia dari segala gameplay dan handling the pressures daripada international punya competition. So apa yang terjadi is itu yang kita dapat apabila kita membawa player yang tak bermain banyak di international. Itu yang kita dapat lah. MPL season 12 maybe saya akan slow sikit disebabkan alhamdulillah saya baru dapat anak lelaki. So maybe saya akan slow sikit, tapi saya still dengan Todak and saya ada di belakang Todak, di backstage lah, untuk bantu Todak season 12 ni lah. Awal seperti yang saya mention dulu, kita nak belajar sesuatu daripada region terkuat MLB lah, iaitu Philippines. So apabila kita ambil dorang, kita nak ambil apa yang dorang buat dalam kehidupan dorang, untuk dorang, kita pun boleh nampak which is track international dorang tu, every time international competition mesti Filipina akan menang, Filipina akan menang. Tak kisahlah tim daripada mana pun, contoh Echo ke, Blacklist ke, RSGPH ke, still diorang champion. Walaupun dengan tim berbeza tapi still daripada Filipina. So kita orang recruit tu, kita orang nak tahu apa capability and work how diorang work dan diorang punya study homework untuk diorang sampai ke tahap tu lah. Okay, why behave keluar daripada Todak is
Actually dia dapat tawaran daripada satu MPL SG, satu lagi MPL MENA. So dia dapat tawaran yang lebih baik and dia yang sendiri yang berminat untuk pergi ke sana. So that's why yang kita lepaskan dia lah. Okay, pandangan saya tentang about kalau Asyik Todak je wakil international ke M-Series ke MSC ke, bagi saya sendiri, which is even season lepas pun kita nampak ada team daripada Homeboys yang betul-betul bagi saingan kat kita lah dekat playoff, which is skor dia 3-2 kan. So tapi sebelum pada tu step untuk grand final tu agak mudah lah untuk Todak, sebab kita tak ada pertandingan yang sihat, pertandingan yang betul-betul kompetitif. That's why yang kita nak cakap yang kalau betul lah tim-tim lain tu dah step up daripada diorang punya tu yang boleh tunjukkan gameplay draft yang lebih better daripada Todak, then diorang kena menang dengan Todak lah. Itu saya sendirilah. Sebab kita orang daripada season 4 sampai ke season 11, 7 kali grand final dan 3 kali champion lah. And saya pun tak lupa juga, which is season 12 ni banyak team yang try ambil player-player besar, dah import yang daripada tier 1 seperti United Giant, Homeboys, SMG. So saya rasa kompetitif untuk season 12 ni lebih tinggi and berkemungkinan atau insyaAllah itu antara satu turning point untuk Todak untuk naikkan diorang punya, kita orang punya gameplay, IQ, draft, apa lagi, semua benda untuk and untuk ke tour international. In addition, untuk mencabar diri kita sendiri, first kali memang kita kena berlawan dengan diri sendiri, and yang kedua kita juga memerlukan tim lain untuk bagi cabaran yang kuat lah untuk kita. Untuk pandangan saya tentang first kali saya nak cakap tentang netizen yang selalu bash Moon dekat, tak kisahlah group ke, live ke, TikTok ke, benda ke. Apabila ini saya kaitkan dengan apabila kita open recruitment untuk diorang tunjukkan skill atau kehebatan diorang untuk kita recruit, kebanyakan mereka boleh saya cakap lah bukannya 50% atau 60%, tapi lebih daripada 95% hanya bermain-main saja. That's why yang kita tak dapat player yang betul-betul solid untuk orang cakap menggantikan tempat Moon atau jadi next Moon lah. Itu yang kita tak dapat. Itu yang saya kecewa and management lain pun kecewa. And ada pandangan juga which is kelab sebesar Todak ni perlu ke lagi recruitment ataupun ambil player-player lokal. Yes, kita orang amat mementingkan player lokal sebab kita yakin daripada side management kita orang boleh groom orang untuk ke next level. Dalam masa yang sama, untuk groom ataupun ambil daripada player-player recruitment ni, kita juga still mencari player-player yang betul-betul di tier 1, which is nak buy out untuk transfer window daripada Philippines ke, daripada Indonesia ke, daripada Malaysia sendiri kan. Kita still juga running kedua-dua proses untuk dapatkan solution ataupun option yang terbaik untuk setiap role di Todak. Okay, pendapat saya untuk Moon ni, dia seorang player yang hard work lah orang cakap. Dia kalau dari segi kerja keras dia antara hard work player lah. And kalau nak cakap pasal dia tu, dia antara orang yang paling banyak bersuara. And kita pun boleh nampak dia punya dia punya passion tu daripada M1 sampailah sekarang. MPL season MSC 2023 lah paling latest kan. So dia punya hard work, talent and kerja keras apa yang dia buat tu berbaloi di lokal, iaitu di Malaysia, tapi di international tu kalau dia cakap tak memuaskan, bagi saya memuaskan bagi saya, which is dia dapat nombor 3 di M1 tu pada first time appearance lah, and dia dapat konsistentkan diri dia dekat M2 dengan M3 di tempat nombor 5, kecuali di M4 semua tu maybe dia dah start macam ada performance drop je, and tak semua player yang boleh kekalkan konsistensi macam tu. Even kalau tengok bola sendiri pun, mana ada player yang boleh kekal konsisten 4 ke 5 tahun. Paling-paling 2-3 tahun dah drop. So saya salute pada Moon lah. Dia antara player yang verbal, yang berani bercakap, bersuara kalau benda tu salah. And saya rasa kalau keputusan dia berehat tu, saya rasa kehilangan besar untuk orang yang verbal and untuk all generation player Todak daripada season 4 kan.
Saya rasa kehilangan besar lah. And saya harap kalau dia berehat daripada kompetitif ni, mungkin kalau dia tak bermain, dia still boleh jadi a good dia lebih kepada tactical coach lah, sebab dia ni faham game lah. Itu je lah. Jadi planning untuk pasukan Todak untuk season 12 ni, kita memang ambil berat lebih kepada kekuatan line up players, dan juga kita mengambil berat lebih kepada kekuatan coaching staff kita. For now, the only one yang betul-betul gather dengan player, tunjuk ajar, analyst is Hazim seorang, which is memang agak berat untuk dia. Dan bila kita pergi MSC tempoh hari tu, saya dengan Moy yang gantikan tempat dia tu, itu adalah satu benda yang memang tak dapat dielakkan lah, sebab tak boleh nak tukar orang lah masa tu. Kita pun dah cuba cari and kita dah cuba request, cuma tak dapat nak dia approve benda tu. So untuk season 12 ni kita cuba kuatkan lagi kedua-dua side players kita cuba kuatkan, side coaching staff pun kita cuba kuatkan jugalah. Memang tak dinafikan lah sebenarnya waktu di MSC tu performance secara keseluruhan memang sangat teruk. Itu saya sendiri pun tak nafikan. Punca dia mungkin sebab saya dengan Moy lah kot. Seperti di interview lain pun kita mungkin kekurangan kekuatan daripada coaching punya line up tu membuatkan player-player ni tak dapat input ataupun tunjuk ajar yang maksimum. Sebabkan Hazim tak dapat nak datang sebab wife dia dah due dan sebagainya. Mungkin itu adalah salah satu puncanya lah. Punca lain apa yang saya boleh nampak adalah ketidakkonsisten semua pemain. Saya tak tunjukkan kat siapa-siapa, tapi saya boleh kata rata-rata menunjukkan permainan yang agak tidak konsisten. Plan agak berubah, communication agak putus di semasa game berlangsung, mungkin pressure yang terlalu tinggi. Itulah antara punca yang saya boleh dapat bagi tahu lah. Seperti yang saya cakap tadi, kenapa pemilihan Moy dan saya menggantikan tempat Hazim tu, pertama sekali adalah sewaktu MSC roster lock termasuk coach, analyst punya roster deadlock tu dah lepas. Bila kita minta untuk tukar sebabkan Hazim tak available, memang tak dapat pelepasan. Bukan kita tak cuba cari ke apa ke. Dan kedua, kita ambil ketidaklepasan untuk tukar coaching line up tu satu advantage untuk Todak juga, sebab memang Moy akan ditugaskan untuk handle bahagian coaching Todak Apprentice, dan kami sebulat suara merasakan pengalaman di MSC ni sedikit sebanyak akan membantu dia untuk groom lebih matang, lebih bersedia untuk di masa akan datang. Sudah semestinya perancangan untuk menambah baik line up players dan line up coaching staff kita sedang diuruskan lah untuk season 12 ni. Daripada segi players, kita dah ada kandidat yang dah confirm, dan ada kandidat juga yang belum confirm dalam negotiation untuk kita serapkan ke dalam pasukan Todak. Salah satu contoh macam kita punya line up Snapdragon ni, yang diorang akan berentap di Jakarta pertengahan bulan 7 ni. Itu adalah salah satu, orang kata apa, option candidates yang kita ada. Macam Marts, Hazelnut, Genos. Ini pemain-pemain Ayumi, pemain yang kita cuba untuk group, dan jika mereka betul-betul orang kata menunjukkan prestasi yang bagus, mungkin inilah antara muka yang akan diserapkan ke dalam Todak. Tapi betul, bila penghantaran line up Snapdragon ni menimbulkan banyak tanda tanya, Todak nak test line up. Memang ini adalah salah satu tempat di mana mereka betul-betul, ataupun pasukan Todak, team management terutamanya, betul-betul boleh menilai kekuatan pemain-pemain yang dihantar ini. Dia tak sama pressure
environment, bila bermain di local scene, bila bermain di international scene. Memang benda ni agak berat. Tambah-tambah macam kita tahu, kita ditempatkan dalam grup B. Orang kata grup neraka apa semua. Tapi alhamdulillah kita tak rasa bebanan itulah. Dan memang pemain ni pun memang dah sudah bersedia dan cuba akan tonjolkan kehebatan mereka secara individu, secara pasukan. Sebab ini adalah penilaian untuk mereka. Sama juga macam Momo. Sebelum ni kita pernah hantar dia dengan Vince. Sebelum ni daripada Todak Apprentice masuk ke Todak Main Team. Lepas tu kita hantar the first international tournament MPLI flop. Benda ni adalah proses. Dan kita percaya, di Todak kita percaya proses itu memakan masa. Dan alhamdulillah player macam yang kita ada sekarang, Momo, proven daripada season berapa 7, 8, 9, 10, 11. Very good player, very consistent. Itu yang kita cuba gilap, yang kita cuba buat dengan player-player, terutama player-player lokal di Malaysia ini. Untuk isu kroni, saya tak boleh nak cakap banyak lah. Sebab kita pun tak salahkan diorang, sebab diorang tak nampak dekat apa yang berlaku dalam internet punya isu apa semualah. Cuma sedikit sebanyak yang boleh saya katakan, kita memang tak tak menggunakan kroni punya sistem dalam Todak. Kita nak Todak champion. Memang kita tahu kalau kita kekalkan kronism ni dalam pasukan, memang takkan pergi jauh. Dan itulah yang kita cuba buat. Memang akan nampak macam kronis sikit, sebab bila setiap kali season berubah, player 1-2 je yang keluar. Banyak player OG yang still ada dalam Todak. Tapi what happened? Kita champion. Dekat MPL kita champion. Itu menunjukkan yang kalau orang lain nak kata yang itu adalah kroni ke apa ke, kita kroni bersebab lah. Cerita macam tu. Kita dapat kekalkan title champion. Itu perkara yang paling mustahak untuk kita pergi ke international tournament. Cuma saya pun faham, ramai tak puas hati apa semua. Bila sekali kat international je kita flop. Bukan sahaja orang luar, kita sendiri dalam Todak ni pun macam, aduh, apa lagi silap, apa lagi dosa ni sampai bila masuk international je flop. Adakah kita ni jauh lebih beza apa semua? Cuma kita tak boleh nak buat keputusan drastik tu, sebab bila kita buat keputusan drastik semasa MPL kan, kita baru nak test orang baru, nak try masuk orang baru untuk first timer apa semua, dia akan merisikokan kita punya placing dalam MPL. Kita tahu player-player yang kita ada sekarang ni boleh pergi jauh. Cuma mungkin silap dekat saya sendiri, tak dapat nak groom diorang apa semua. Tapi macam saya cakap untuk soalan sebelum ni, proses. Kita trust proses tu. Mungkin belum sampai masanya lagi untuk Todak orang kata bersinar dekat international. Tapi kita tak pernah putus asa, kita tak pernah rasa selesa, kita tak pernah macam orang kata apa yang kita buat dalam management, terutama management adalah kronism punya style. Okay lah, kalau korang nak tahu Ciku ni sebenarnya kalau ikut daripada sejarah season 4 sampai ke hari ni, of course dia memang berkembang. Daripada dia very orang kata kebudak-budakan sampai ke hari ni kebudak-budakan. Kalau ikut formality kerja, dia dah tak ada kat Todak. Tapi kita bukan hanya mengambil kira professionalism work, sebab kita tahu bila kita bekerja dengan orang ni, kita kena ambil dia orang punya perasaan. Mungkin apa yang ditonjolkan tu macam ego dia kat stream, pumpang cakap. Kadang-kadang saya sendiri pun macam angin dengan player sendiri kan. Tapi kita tak boleh ego dan merasakan apa yang dia cakap tu tak betul. Mesti ada point yang dia cakap tu walaupun nampak bunyi kasar. Kadang-kadang dia bercakap dengan saya pun berkasar apa semua, tapi bukan itu benda yang kita nak. Kita nak the point tu. Problem ke apa ke kita dapat selesaikan. Sebab nak ubah orang bukan benda yang senang, bukan benda yang senang. Sama macam Ciku. Tapi alhamdulillah kita dengan Ciku dah berapa tahun? 4 tahun. Nak masuk 5 tahun. Dia memang seorang yang rajin. Walaupun perangai kebudak-budakan tu agak kuat, tapi dia still nak menang. Itu benda yang paling penting. Sebab ada player, dia pandai pumpang-pumpang bercakap itu semua, tapi bila situasi tu tak kena dekat dia, dia terus give up. Tapi bukan kat Ciku. Itu yang kita respect. Dan kenapa kita kekalkan dia tu? Sebab dia memang boleh. Dia antara key yang bawa Todak pergi champion. Termasuk dengan member-member lain. Tapi
kita tak boleh nafikan yang dia one of the key player yang kekalkan tim punya konsistensi, terutama pada MPL punya scene. Okay, untuk Moon, dia pun dah buat keputusan untuk berehat. This is a very big decision untuk dia sebagai professional player. Kau nak tinggalkan benda yang kau memang buat daripada 3-4 tahun lepas, memang satu benda yang sukar. Tapi kita puji dan kita very appreciate dengan apa yang dia rasa, apa yang dia dah buat ni, sebab memang tak dinafikan performance dia daripada season 4 sampai ke hari ini memang ada perubahan. Kita tak ada, secara peribadi saya sendiri pun dah tak nampak the prime Moon waktu dia carry Todak waktu season 4 sampai ke season 6, 7. Tapi kita still trust yang dia boleh buat lebih since season 8 sampai ke hari ini. Tapi at one time bila kita tanya, okay, how about season 12? Masih rasa confident, masih rasa itu. Cuma dia cakap dia confident. Cuma untuk kali ini biarlah dia undur diri dulu. Dalam masa yang sama dia cuba kuatkan balik dia punya gameplay. Dan satu lagi adalah untuk beri peluang kepada orang lain betul-betul, orang kata apa, cuba untuk gerakkan Todak seperti apa yang dia cuba buat dulu. Which is very, orang kata apa, memang berat untuk dia. Dan saya rasa kalau diberi pilihan untuk rehat ataupun nak main, dia sebenarnya nak pilih main. Tapi dia tak selfish lah. Itu yang saya cakap, dia tak selfish. Mungkin 2-3 season sebelum ni dia selfish, tapi saya respect juga dengan selfish dia sebab dia tak give up. Cuma yang kali ni dia bukan give up, tapi dia nak bagi ruang untuk diri dia sendiri untuk berkembang, untuk orang kata apa, mempelajari mistake-mistake dia, dapatkan prime Moon balik. InsyaAllah kita tak terkejut kalau season depan, season 13, 14, Todak Moon is back. Kita tak terkejut lah. Kalau kita cakap pasal offer daripada tim lain kan, saya punya jenis kan, saya tak halang. Perkara pertama sekali saya akan tanya player tu sendiri. Dia macam mana, apa pendapat dia? Dia nak main dengan tim ni ke kan? Kalau dia tak nak main and kita memang perlukan dia dan kita masih perlukan dia dalam Todak, dia masih memberikan effort yang tinggi, performa yang baik kan. Tak ada sebab untuk kita lepaskan dia. Bukan semata-mata soal duit, bukan semata-mata soal experience, tak. Kalau itu hati dia, kalau katalah pilihan tim A dengan Todak, hati dia dekat Todak dan dia pun memang player yang bagus, kita pun tak terkejar-kejar offer yang dibuat oleh tim lain, nak bayar RM50,000, RM60,000 untuk satu player ni. Sebab di Todak, the first thing yang Encik Lan pentingkan adalah achievement. Memang kita dekat lokal sini, alhamdulillah, the only Malaysian team yang ada this kind of result. Tak ada team lain. Tapi kita tak nafikan di international kita memang flop apa semua, dan memang setiap season kita cuba untuk buat perubahan, kita cuba untuk menambah baik apa yang perlu. Kita mengharapkan perubahan yang dapat dibuat ataupun yang akan dibuat pada musim ini mendatangkan hasil yang baik, bukan sahaja di local scene tapi juga di international scene. Kuja ni, saya bagi tahu satu cerita lah. Saya dengan Kuja dulu ni, masa season 1 MPL, mungkin ramai tak tahu kan. Saya dengan Kuja Kuja, Zon, Hangus dan Nas merupakan teammate untuk Mystic Burden. Okay. Kuja ni very baran orang dia. Nak cakap dulu punya cerita ni kan, very baran. Itulah benda yang paling saya tak suka. Bila saya dah tak ada bersama MCB, saya dengan Todak, saya setiap kekalahan dia di mana-mana tim yang dia berada, itu merupakan achievement terbesar bagi saya lah. Itu memang cakap orang kata apa, jujur punya lah. Tapi hari makin hari bila kita cuba kenal dia balik apa semua, mungkin inilah serpihan-serpihan yang kita perlukan, Todak perlukan. Dan untuk dapatkan serpihan ni, of course saya sebagai pengurus pasukan kena turunkan ego lah. Memang banyak benda yang tak adil berlaku pada saya dulu, personal punya experience, tapi bukan itu halangan untuk saya terima dia masuk dalam Todak, sebab dia memang tunjuk yang dia someone dalam this arena. Dia the only coach, kalau kita perasan dia the only coach dalam Malaysia ni
yang ada pengalaman kompetitif sebegini. Season 1, Season 2, Season 3, Season 4 sampai ke Season 6, 7 tak silap. 7 dia masih main lagi. Dan baru dia full time coach. Mungkin inilah serpihan yang Todak perlukan. Dan saya dengan dia pun alhamdulillah tak ada masalah sekarang apa semua. Kita pun memang dah orang kata apa confront, memang dah tu kan. Kalau dia betul-betul nak masuk dekat Todak untuk diri dia dan Todak, saya pun tak ada halangan lah. Sebab kita tahu dia orang kata apa boleh buat something dalam satu team. Okay, first kali kenapa saya pilih Todak disebabkan Todak base dia kat Malaysia dan yang lain sedia maklum sebab sebelum ni saya ada boleh dikatakan jadi coach interim untuk RSG Singapore, tapi disebabkan saya tak rasa boleh bagi komitmen yang tinggi di luar pada Malaysia, that's why bila Ashi datang memberi offer kepada saya macam tak fikir banyak lah. Lagi-lagi dekat sini saya rasa player-player dekat sini boleh bekerjasama dengan baiklah dengan saya sebab banyak benda yang saya nak cuba buat di tim-tim yang luar, kebanyakannya macam agak susah sikit nak execute. So saya rasa Todak punya player diorang mempunyai lebih kuat daripada segi mekanik dan makro yang membuatkan saya rasa boleh bekerjasama dengan baiklah dengan diorang. So perbezaan saya coach di luar daripada Malaysia dan dalam Malaysia, perbezaannya adalah boleh dikatakan player yang di luar tu diorang lebih matang dan diorang punya keinginan nak menang tu sangat tinggi berbanding dengan tim-tim Malaysia yang saya pernah coaching. Majority player diorang lebih ke arah macam diorang tiada keinginan untuk nak memenangi satu benda tu. Dan saya rasa itu faktor yang pertama lah, saya rasa yang paling ketara lah yang saya perasan selepas saya coach tim luar pada Malaysia. Masa first time Ashi datang approach tu, saya tak rasa benda tu datangnya secara official. Tapi dengan cara perbincangan yang kita orang buat masa di MSC tu, saya dapat rasa sesuatu lah yang ada kemungkinan mereka mencari seseorang yang berpengalaman lah untuk diserap masuk. Dan waktu tu boleh dikatakan saya dapat offer juga daripada tim-tim lain, cuma saya hold dulu sebab saya menunggu. Insting saya kuat lah macam Todak mungkin akan offer ni. So saya banyak hold offer-offer yang lain dulu sementara saya menunggu Ashi yang datang offer saya. Saya bila dia datang, saya rasa memang patutlah saya terima benda ni sebab saya rasa ni adalah pilihan yang boleh dikatakan pilihan yang bijak lah untuk sepatutnya saya terima offer ni. Dan selepas saya bincang dengan family saya pun, diorang lebih sarankan saya untuk stay dalam Malaysia dan fokus pada tim yang terkuat kat Malaysia lah. Pembaharuan atau peningkatan yang perlu saya nampak lah, yang perlu diperbuatkan daripada side management, mungkin saya baru lagi so saya tak nampak sangat. Tapi daripada segi apa yang Ashi dan yang lain-lain manage players dan apa yang diorang cuba providekan untuk saya rasa sangat memuaskan. Dan kalau in terms of gameplay pula, saya rasa ada beberapa faktor yang saya nampak yang membuatkan Todak tak konsisten dengan baik lah. Sebab kadang-kadang diorang sangat kuat tapi kadang-kadang diorang boleh jadi macam hilang arah. So apa yang perlu diperbetulkan dekat sini saya rasa lebih ke arah disiplin in-game lah. Dengan planning in-game tu memang nak kena diperkuatkan daripada segi tu lah. Soalan ni lebih ke arah direct ke Ciku lah kan. So secara jujurnya saya rasa tak ada masalah lah buat saya sebab selama ni pun saya mengalami banyak proses-proses yang saya jumpa player yang agak keras kepala, dia lebih ke arah macam nak control everything. Dan saya pun salah seorang daripada player yang macam tu juga dari dulu. Dan saya memahami apa yang dia nak dan saya tahu cara macam mana untuk saya nak cuba coolkan dia lah untuk bawa berbincang daripada dia terus protes tanpa dapat kata setuju, kata sepakat yang satu tim lah macam tu. Dan saya tak rasa benda tu akan menjadi masalah buat saya lah sebab saya dah lalui sebagai seorang player dulu dan saya di tim-tim yang lepas pun ada juga someone yang perangai lebih kurang macam Ciku juga.
Okay, jujur pada saya, first kali saya rasa keputusan yang dibuat Moon untuk berehat tu adalah pilihan sangat bijak disebabkan kita tak boleh terus-menerus memaksa diri kita kalau kita dah tahu kita burn out. So kita perlukan waktu yang agak boleh dikatakan 1 season atau 2 season untuk berehat dulu untuk kita dapatkan balik keinginan nak menang tu, dan dalam satu waktu yang sama kita dapat bagi komitmen kita balik untuk fokus balik. Dan bagi saya Moon sebenarnya salah satu player yang boleh dikatakan antara best player yang ada dalam list saya lah untuk kat Malaysia ni. Tapi sayangnya ada beberapa faktor mungkin saya sendiri tak tahu lagi membuatkan performance dia drop agak ketara lah. So saya rasa apa yang dipilih oleh beliau tu saya rasa memang sangat tepat lah buat masa sekarang ni. Target untuk future bersama Todak, of course saya nak capai impian saya jugalah bersama dengan orang. Selagi saya masih ada dalam scene, saya nak tengok salah satu tim yang daripada Malaysia ni mampu untuk memberi saingan yang sangat kuat lah di pentas international.